tempat amal tak ikut sebab dia salah channel. Sebab itu Masya Allah kita nak sangat semua yang saya sayangi di sini, Masya Allah, biarlah walau sedikit ilmu yang kita bincangkan, apa yang kita bincang ni sebenarnya ilmu ni sedikit sangat, dan pasti di luar lebih banyak lagi pembahasan yang lebih dalam yang ada daripada apa yang saya bincangkan. Tetapi Masya Allah biarlah yang sedikit tersebut Masya Allah dapat kita channelkan. Sebab itu kita kena latih dia. Jadi sebab itu saya suka sangat akan datang dapat kita bawa ramai-ramai. Di sana Masya Allah ilmu yang kita dapat, kita tahu tentang Allah sekalian alam. Apa kata kita pergi ke mana-mana laut, nampak dan lihatkan Masya Allah dan rasakan ayat Rabbul Alamin tersebut sebagai contoh. Ya, rupanya Masya Allah kita bercerita tentang kerendahan dan ketawadhu'nya hati yang sepatutnya. Masya Allah kita dengan orang tak ada pun rasa mudah nak senyum, mudah nak bersapa, buang segala ego kita. Ya, buang segala ego kita. Sebab kita ni siapa? Di anda anta mayyitun, kerana anda adalah seorang, anda hanya seperti mayat sebenarnya. Tak ada apa pun. Betul tak? Once kita mati kita tak tolong siapa? Orang tolong uruskan saya. Di anda anta mayyit, kita adalah seorang mayat. Dalam dia rasa macam tu, Masya Allah, cuba bayang ya. Dan inilah sebenarnya yang kehebatan ilmu yang telah ada sejak daripada zaman berzaman yang menyebabkan Masya Allah manusia makin baik sebab di channel kepada amal, di channel pada amal. Jadi boleh tuan-tuan, Insya Allah akan datang kita pakai set-set, kita didik sikit, cari-cari sikit macam mana kita akan setkan Insya Allah supaya terjadi kenyataan Insya Allah ya. Okey, jadi semua yang saya kasih sekalian, nasta'in. Okey, nasta'in dan pada kalimah ana ya'udu aunan yang bermaksud pertolongan, tetapi bila masuk hamzah sin dan ta dia jadi mohon pertolongan. Bila kita sebut ana daripada asal kalimah ana, kata dasarnya adalah ana, tetapi bila masuk pada isti'ana maka dia jadi memohon pertolongan. Atas wazan istaf'ala yastafilu, istif'ala mustafilu, mustafilu, istaf'ila tastafilu, mustaf'alu mustaf'alu, istaf'ala yastafilu, istif'ala mustafilu, istaf'ila tastafil, mustaf'alu mustaf'alu, ista'ana yasta'in, isti'anatan, musta'in, musta'alu, ista'ila tasta'in, musta'alu musta'alu. Maknanya itu antara just nak mengingat dia supaya orang kata exercise saja ya, supaya Masya Allah kita nampak bagaimana struktur ayat itu. Okey, baik semua yang saya kasih sekalian, maka tahulah kita bahawa dengan adanya ayat yang berikutnya itu maka sempurnalah sifat hamba tadi. Ayat itu ada kaitan tuan, bukan ayat yang baru. Maknanya hamba yang sempurna adalah hamba yang meminta segalanya kepada Allah. Jadi ayat yang berikut nak lebih memperjelaskan maksud hamba tadi. So kesempurnaan hamba adalah apabila seseorang itu hatinya merintih pada setiap masa tentang memohon kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi suatu Masya Allah dengan Allah Subhanahu wa taala kena sentiasa minta. Itulah orangnya kena sentiasa minta. Kena minta sepanjang masa. Dan Allah tak macam manusia kalau minta sekali dia okeylah. Dua kali okey juga. 3 kali dia tak ada phone dah. Sebab manusia fakir. Tetapi Allah kalau tak minta, Allah anggap kita sombong. Terbalik. Kita nak dapat kerja, anak kita nak dapat kerja, tapi dia minta hantar orang, tapi dia minta pada Allah. Allah kategorikan dia sebagai sombong. Kita nak satu-satu benda, tapi tak minta pada Allah, sombong ya. Jadi sebab itu semua yang saya kasihkan, antara yang saya suka lah kita beramal ya. Ini dia amalan insyaAllah ya, kalaupun kita bincang dan ada amalan, antara benda yang sangat disuruh oleh Rasulullah adalah melakukan istikharah. Apa itu? Istikharah. Semua yang saya kasih sekalian, selalulah buat istikharah.
Selalu nak buat istikharah. Ya, selalunya buat istikharah bila? Masa mencari jodoh. Jodoh dah ada, tak payah nak istikharah. Semua yang saya kasih sekalian, okey ya. Antara benda yang sangat disuruh oleh Nabi, ya. Antara benda yang sangat disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam maksud nasta'in. Dalam maksud nasta'in ini, apa dia? Adalah Nabi memerintahkan kita agar apabila seseorang berkeinginan kepada sesuatu, idza hamma ahadukum, Nabi menggunakan idza hamma ahadukum, apabila seseorang ada keinginan, fal yarka' rak'atain, maka hendaklah dia solat 2 rakaat min ghairi fariidatin, yang bukan fardu, maknanya dia sembahyang sunat. Maka hendaklah kemudian dia membaca doa, yang doa itu adalah merupakan doa solat istikharah. Ya. Jadi tuan-tuan, saya nak kita yang belajar tentang nasihat ini, tolong channelkan tenaga daripada ilmu ini kepada memperbanyakkan solat istikharah setiap hari, setiap hari. Apabila berkeinginan pada satu-satu keinginan, ya, nak cari catatan sebab baru ni keluar dalam Muslim Nurani cerita tentang istikharah di Radio IT. Dan saya ada buat nota dan buat reference rujukan di mana tentang buku hadisnya dan tentang perbahasan ulama tentangnya. Okey. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu maqal kana Rasulullah sallallahu alaihi dengar sekali. Saya kita baca balik hadis ini. Daripada Jabir bin Abdullah, kuasanya itu suara saya. Mana pun macam dia macam. Ya. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, kana, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari, tuan. Ya. Imam Bukhari meriwayatkan hadis ini, hadis yang sahih. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata. Adalah Nabi itu mengajarkan kepada kami tentang istikharah. Fil umuri kulliha, pada setiap urusan. Masyarakat Melayu pada urusan jodoh ataupun keputusan antara hidup dan mati baru istikharah. Nabi diberitahu oleh Jabir, kami ini diajar oleh Nabi tentang al-istikharata fi al-umuri kulliha, pada semua urusan. Pada semua urusan. Ada satu benda lah pada semua urusan. Dengar lagi tuan. Kama yu'allimuna as-surata minal Quran. Nabi ajar tu macam Nabi ajar kami tentang surah dalam Quran. Nabi ajar tentang Quran ni sangat detail. Tanya seorang, faham tak faham, betul tak betul, bacaannya betul tak betul. Macam begitulah Nabi mengajarkan kami tentang istikharah pada semua urusan. Okey. Yaqul, maka bersabda Rasulullah, idza hamma ahadukum bil amri, apabila seseorang bercita-cita terhadap sesuatu perkara, falyarka' raka'atain min ghairi fariidah, selain daripada yang fardu, liyaqul, untuk berkata ini doa istikharah pula. Jadi kita baca sama-sama insya-Allah doa istikharah tu. Yang selepas daripada ini, masya-Allah, kita selalu buat solat hajat, saya rasa. Tetapi semua yang saya kasih lihat, apabila ada satu kehendak, ada satu kehendak pada semua urusan dunia atau apa saja selain daripada yang istikharah ni, tuan-tuan, selain daripada yang wajib dan yang haram, tuan-tuan. Ya. Benda-benda yang mubah, yang wajib dan istikharah. Ya Allah, aku nak sembahyang zuhur ke tidak, aku sembahyang istikharah. Jangan, tuan-tuan. Ya, ada satu dosa, beribu orang, istikharah, dia nak menipu ke tidak ni? Maka dia minta petunjuk daripada Allah. Hak haram jangan istikharah, tuan-tuan. Yang wajib, yang haram tak boleh istikharah. Selain daripada itu, masya Allah, apa saja urusan. Baik. Taklah dia beristikharah.
Okey, apa doa yang diajarkan oleh Nabi SAW? Semua sebagian kita dah banyak menghafalnya. Saya sebutkan secara perlahan, dan ini diajar oleh Nabi, ya. Dan maksud saya, kalaupun tak boleh menghafal ayat ini, ambil itipati doa ini, tetapi sembahyang istikharah tersebut buat pada semua urusan, dan akan kita dapati ada kekuatan daripada Allah untuk urusan tersebut, ya. Baik, Nabi mengajarkan, Allahumma inni astaghfiruka bi'ilmika wa astaghfiruka biqudratika min fadlikal azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Ya, Allahumma in kunta ta'lam anna hadzal amr khairun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa 'aqibati amri ajilihi wa ajilihi faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fi. Wa in kunta ta'lam anna hadzal amra syarrun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa 'aqibati amri ajilihi wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haitsuma kana thumma qdini bihi innaka ala kulli syai'in qadir. Itu dia hadis. Terjemahan, ya. Allahumma inni astaghfiruka. Dengar tak kalimah hamzah sita? Apa maksudnya? Minta, khiyar, minta engkau pilih, minta engkau khiyar. Khiyar ni makna pilih. Khiyar itu makna pilih, ya. Dalam jual beli ada bab khiyar, bab hak pengguna untuk memilih, ya. Apa tujuan memilih? Al-khair, untuk kebaikan. Sebab Allah mesti pilih untuk yang baik. Okey. Allahumma inni astaghfiruka bi'ilmika, ya Allah, aku meminta memilih kepada engkau dengan ilmu engkau. Aku minta kekuasaan engkau dengan kudrat engkau, dan aku minta daripada kelebihan engkau yang maha besar. Sesungguhnya engkau berkuasa, aku tidak berkuasa. Engkau mengetahui, aku tidak mengetahui, dan engkau mengetahui perkara-perkara yang gaib. Hari esok, tuan-tuan, pada kita gaib. Setelah berlaku, dia tidak gaib. Hari semalam tidak lagi gaib. Hari esok gaib. Kita tak tahu apa berlaku pada hari esok, bahkan sebentar nanti. Yang sebentar nanti dianggap sebagai gaib, ya, maghaba'anna. Dan Allahumma in kunta ta'lam anna hadzal amr, ya Allah, sekiranya engkau mengetahui sesungguhnya. Allahumma in kunta ta'lam, sekiranya engkau mengetahui. Bukan makna Allah tak tahu dah. Ayat itu adalah ayat yang biasa kita cakap pada orang, tetapi maksudnya adalah Allah Maha tahu. Sebab itu disebutkan di awal tadi, engkau Maha tahu pada sebarang perkara lain. Ya Allah, atas apa yang engkau ketahui daripada urusan baik untuk aku, ya Allah, pada dunia, pada agama aku, pada dunia aku, pada kehidupan aku, pada natijah urusan ini, sama ada cepat atau lambat, maka takdirkanlah dia buat aku, dan mudahkanlah bagi aku, kemudian berkatkanlah bagi aku pada. Sekiranya ya Allah, dalam ilmu sesungguhnya perkara ini buruk untuk aku, pada agama aku, pada kehidupan, pada dunia aku, pada kehidupan aku, pada natijah daripada urusan, sama ada segera ataupun lambat, maka jauhkanlah dia daripada aku, dan jauhkanlah aku daripada dia, dan takdirkan kepada aku kebaikan sebagaimana yang engkau kehendaki, dan redhakanlah kepada aku, sesungguhnya engkau di atas setiap sesuatu itu berkuasa. Okay. Jadi semua benda istikharah. Bukan hanya istikharah ni bukanlah ada dua benda. Kita selalu kata dua benda nak buat decision, satu A ke B, A ke B, A ke B, istikharah. Hanya ada satu benda, istikharah juga pada satu benda tersebut. Nak buat ke tak buat, ya, istikharah, ya, istikharah. Dan oleh kerana cuma kita ni jangan buat itu yang konon-konon menunggu syarat. Mimpi tak mimpi, tak mesti mimpi. Dia adalah bentuk
sebuah ilham yang datang dalam hati sebagai pengukuh bagi keyakinan yang diberikan oleh Allah. Tetapi seperti biasa semua yang saya kasih sekali, bila kita memulakannya jarang-jarang, kesannya hati kita tak berapa dapat kesan. Tapi once dipraktiskan selalu seperti para sahabat, mereka akan dapat cepat merasai tenang apabila sesuatu benda tersebut memang sesuai untuk diri dia. Dia cepat dia tenang. Oh best, that's the best. Then they go. Ya. Jadi sebab itu masya-Allah, ini eloklah kita amalkan insya-Allah sebelum saya mukadimahkan perbincangan kita untuk lebih dalam makna nasta'in tersebut. Ya. So kita go pada amal dan nanti insya-Allah pada masa akan datang kita akan bincang masuk nasta'in. Mungkin ada persoalan tentang mustaqim, isti'anah, istighatsah, kita boleh bincangkan insya-Allah. Ya, apa yang sepatutnya kita faham apabila kita memahami tentang nasta'in. Sebab kadang-kadang ada juga orang tidak memahaminya dengan cara yang betul dan menjadi fitnah kemudiannya. Dan yang lebih penting daripada itu, kita akan masuk kepada kesan ayat ini. Apakah kesan ayat ini? Ayat itu memberi kesan, dan apakah kesan yang sepatutnya ada dalam hati-hati setiap orang daripada kita apabila kita menyebut kalimah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah Ta'ala alam. InsyaAllah semua yang saya kasih sekalian, macam saya katakan, masya-Allah dengan masjid terus yang sangat proaktif. Jadi ke kotak ni? Bukan ni, bukan? Ni kotaknya, otak je buat. Terima kasih bagi pahala banyak insya-Allah ya. Dan namanya pun masya-Allah sangat proaktif, medan kecemerlangan intelektual. Main kalau tuan ya, tanpa Tuan Haji dia lain macam tuan ya. Kemudian bracketnya adalah kotak pertanyaan. So masya-Allah nak tanyalah kotak. Dia tanyalah ustaz, tanyalah kotak pertanyaan. Alhamdulillah masya-Allah ya, ada sebelum kelas masuk saya beri respon mungkin dahulu supaya saya ada masa, sebab setengah daripada itu mungkin saya tidak boleh jawab secara langsung, perlukan reference, saya buat reference insya-Allah. Yang pentingnya adalah setiap orang yang datang ya Allah, janganlah pulang dalam keadaan kosong, tetapi bertambah sesuatu dalam hati kami, kerana ilmu adalah milik Allah. Artinya kalau tak bertambah, maknanya Allah tak nak bertambah ilmu bagi diri kita. Yang takut kan? Baik, di hujung ni ada permintaan untuk mohon didoakan kesembuhan. Yang pertama kepada Haji Rahim Naibun. Sedangkan kita belajar dulu Ra Fathah Ra Rahim, tetapi dalam masalahnya Rahim, jadi Rahim R-I. Okay, Haji Rahim bin Naim yang sedang menjalani, masya-Allah, Allah beri kekuatan kepada dia. Siapa ni? Ada pernah dia datang ke jemaah ke? Ada suami jemaah di sini ada kan? Tak ada. Okey, yang sedang menjalani pembedahan kanser hati di hospital Selayar. Allah Akbar. Yang kita doakan insya-Allah sama-sama. Kemudian saudara Luqman Al-Hakim menjalani pembedahan patah tulang dalam Kemalangan Jalan Raya di Hospital Mizan Kuantan. Masya-Allah juga kita minta saudara Luqman, Allah yang Maha Penyembuh, dan Tuan Haji Rahim tadi masya-Allah ya dapat, dan kalau dapat ziarah alangkah baiknya ya. Alangkah baiknya kalau kita dapat mengamalkan ilmu yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. InsyaAllah Al-Fatihah.
وحسن به أخلاقنا ووسع به أرزاقنا وأشفي به أمراضنا وأشفي به أمراضنا وأشفي به أمراضنا خصوصا لحال عبد الرحيم بن نعيم ولقمان الحكيم لأنك أنت الشافي يا الله لأنك أنت الشافي يا الله لأنك أنت الشافي يا الله اشفيه ما يرضى شفاء لا يأتي سقما بعده أبدا اللهم أنت الشافي اللهم أنت الشافي يا الشافي يا الشافي يا الشافي اشفينا اشفينا واشفينا جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا كشفته ولا عما إلا خزلته ولا غائبا إلا ردته ولا ميتا إلا رحمته ولا جاهلا إلا علمته ولا ناسيا إلا ذكرته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته بحق كلامك من سورة الفاتحة إنك أمرك إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مفرج الأمور فرج يا مفرج فرج أن همومنا وغمومنا وكروبنا يا حي يا قيوم يا عظيم يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا